Hello, guys. Hi. I'm V. Hi. Hi, V. Hi. Only you. Ocean or Adil? Ocean. Ocean or Gaizunchik? Gaizunchik. Yeah. Gaizunchik or Desula? Gaizunchik. Yeah. Gaizunchik or Rahat Masak? Gaizunchik. No, Rahat Masak. Rahat or Daklet? Daklet. Daklet or Sixtir? Daklet. Daklet or butter? Opa. Opa. Sorry, butter. Daklet. Daklet or Skyli? Skyli. Skyli or butter? Skyli. Skyli or Riders? Skyli. My tears will be used for. No.